Assalamualaikum. Good morning. Okay, pagi ni kita dah nak bergerak ke Shanghai. So kita akan naik kereta api ataupun high speed high speed train dari Beijing South Railway Station sampai kepada Shanghai Station, Shanghai Hangzhou Station. Oh my god, maaflah kalau salah sebut ke apa. Our driver akan pick up dalam pukul 8 dan kita akan bergerak terus ke sana. Kita punya G7. Okay, we all dah sampai dekat train station. So, kita punya train akan berlepas dalam masa 1 jam lagi. Jadi kita nak breakfast dulu dekat, nak jajan kedai makan memang susah lah dekat China ni. So in the end kita terpaksa juga minum kopi atau makan breakfast dekat Starbucks. Order kopi, order teh, patut order croissant untuk alas perut. Kita punya masa berlepas dalam pukul 10 and then the duration tu, perjalanan dia mengambil masa dalam 4 jam setengah dan I dah terpaksa berpisah gerabak dengan Mr. Bob sebab order asing-asing dekat trip.com dia tak boleh order lebih pada 5 tiket dan kita 6 orang, jadi saya order 4 tiket plus another 2 tiket, so terpaksa duduk separately. So kita tengok macam mana lah boleh tukar tiket ke apa ke. Kenapa? Sebenarnya hari ni hari percutian Dragon Boat Festival di China, jadi macam ada kerisauan yang ramai gila orang, tapi nampaknya okey lah, dia ramai tapi tak adalah gila pack macam dalam gambar masa dia share during Chinese New Year. So, yeah. Okay, kita nak jalan dekat kita punya own train, our own car. Car kita nombor 3. Nombor 3 bang. Ni 6. It's gonna be a full train. Okay, alhamdulillah dah atas train dah, terpaksa juga duduk asyik. Papa. Orang tak ada space pun. Orang tak ada space lah. Mana Ryan? Ryan okey. Ada dekat sana. Dia suruh I ambil phone daripada you. Oh, okay. Kalau travel jauh just to get the phone. Jauh sangat tak? Bertahan actually. Banyak. Okay. Gerabak ada. Bye Baba. Boleh jumpa nanti. Bye. Okay, bye. 感谢您的配合。Ladies and gentlemen, welcome to take this train. The next stop is Jinanxi Railway Station. Smoking is banned on this train. Thank you for your cooperation. Much later.
It's okay, basah sikit. What happened? My cat. Tak apa, basah sikit. No, it's okay. I see cold. Oh. Ni kereta pertama kita dekat Shanghai. Wow, so nice. Not sure brand apa ni. Advance-nya kakak. Spacious. Alright. Okay, nak pergi ke hotel. Sini. It is. Oh, this is the living room. Okay, kita boleh simpan makanan dekat fridge dia. Fridge sejuk. Explore sikit. Kat dalam ni ada cutleries. Tapi of course lah, you kena samak kot sebelum pakai. Ada cutleries. Lemak kat luka. Ada juga mangkuk semua nak masak. Pinggan. Pinggan mangkuk. Sorry, pinggan. Kosong. Ada washer and dryer. And then ada fire extinguisher mangkuk. Hi guys, kita nak pergi cari makan dalam hujan. Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think. Assalamualaikum guys. So we are in dekat Ali Falafel. No lighter. So we are going to have Lebanese dinner tonight. So buat the kids. Restoran ni dalam 700 meter from our apartment. So kat sini memang makanan dia halal. Share. Makanan dia memang halal. So kita ada order beberapa portion, a bit on the pricey side sebab dia maybe halal meat, and then adalah nanti ada mix of variety. I can show you what we've ordered. Ni budak-budak. It's living with no shame. Wait, no, it's sleeping in on Sundays. I guess it's different for each of us, and that's okay. Well, I just wanna be happy. How to get there? Glad that you asked me. I think it's different for everyone. Some of us need work, others need fun. Some of us need purpose to overcome. But try to do what you love when it's said and done. Cause there's so many differences in each of us. Trust your gut, it can show you what you want. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Good morning guys. So pagi ni kita dah keluar hotel around 10 pukul 10 pagi. Kita nak buat city tour. So ambil Klook. Ada satu package tu macam pakai city bus. So city bus ni macam boleh pusing-pusing bandar Shanghai. And then dia ada
looping ataupun route dia sendirilah. So I rasa itu paling cost effective kalau kita nak tengok monument certain monument keliling Shanghai. So now kita nak walk dekat tempat collection of this ticket atau voucher. Will bring you around Shanghai today. Okay guys, kita dah atas bus dekat red bus untuk sightseeing. Dia akan bagi kita satu map macam ni. Dia akan bagi satu map and then dia akan tunjuk tempat-tempat yang kita maybe nak pergi, nak round. So kita just ikut je lah, ikut route tu. And then sekejap, I tunjuk ini map dia. 东方明珠广播电视塔，需要下车的乘客等车辆到站停稳后再下车。您可以在此站换乘 And 旅 then 游 you 3boleh 旅游时限 cocok kat sini 是旅游3000 untuk 末班车 dengar 上 English 4点 version. 请注意换乘时间。欢迎乘坐都市观光旅游当然了。您可手机扫描 About the 护照 time. 二维码收。 Sabarlah, Mama nak buat video. Buat video, Mama itu dong buat video. Video. Okay, bye-bye. Fulfilling dating You for no speak English. dalam hujan dengan anak berderet-deret kat belakang. No speak English. So kita nak berjalan ke arah our lunch place. Dia makan lanchow stretch noodles. So budak-budak dah kelaparan sebab sejuk rasanya. Kat sini ada banyak je restoran. Nak cari yang halal tu yang susah sebenarnya. Kalau nak cari nan halal kat mana-mana je lah, memang banyak. Bawah ni pun ada. Tapi tak, memang of course lah Shops and restaurants. tak halal. Dekat dalam tower itself ada Starbucks. Ruzain. Bukan letters. Oh, Ruzain. Tapi kita nak lunch terus, nak makan benda berat. So yes, So many snails. kena cari yang halal. Snails tu. Apa dia? Snail. Queuenya snail tu, siput. I don't need that to send to my friend. Ada statue siput, jap tunjuk. What is that? Mama, no. Jadi semua tak nak adik. Tengok ada banyak siput dalam tu. Ada siput. Ada siput seberang jalan. Okey, kita dah jalan dekat 1 km dari tower tadi dalam bau hujan-hujan dengan bau orang kecil budak bawa kenet. Tapi alhamdulillah sampai. Ni kedai lounge show beef noodles. So specialty dia adalah beef noodles. Ada juga macam biasalah yang sate kebab tu kat sini agak famous. So Mr. Bob order yang tu, I order nasi sebab I nak makan nasi. And then the kids order mi. Kita tengoklah macam mana. Okay. Dah sampai. Okay. Jadi model lah. Okay. Makan mi. Ambil yang atas. Mulut dekat-dekat. Okay. Stand up. Okay. Duduk belakang lagi. Okay. Mulut dekat-dekat That's a lot. Tanggal tu. Belum. A lot. That's so much. Berapa? Dah That's selesai so ni. much. This is sekolah. Follow. Oh, Mama tak ambil video lagi apa ya? Oh, tak apa. Mama ambil yang ni ya. Nak ya? Okay. Siap lah. Yes, Melayu ah. Sekejap Angkat bawahnya chopstick. Okay, order nasi goreng. Nasi pun pakai chopstick.
Kau rasa? Dah. Sekali lagi. Kedap-kedap. Alright. Apa gaya lalu ramai? Vanilla, chocolate. Pistachio, chocolate, cookies and cream. My vanilla. I want four. Okey, jom. Okey, kita dah habis berjalan-jalan di U Garden. Dah sempat bergambar. Ada juga shopping. I cari jade. Batu jade kan. I boleh gelang dengan cincin for myself. So self reward. And now kita nak cari bas semula balik ke depan untuk bergambar di sana sebelum pulang ke bilik hotel.